Selamat pagi, salam sejahtera. Ini satu lagi pendedahan yang luar biasa berkaitan dengan Tun Mahathir Mohamad yang saya fikir amat, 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 teramat, seribu kali amat mengejutkan seluruh Malaysia. Tindakan Tun Mahathir Mohamad yang amat, uh, apa, amat trauma apabila Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri telah pun menimbulkan satu perbuatan yang di luar jangkaan, di luar daripada pemikiran kami, kita sebagai pemerhati politik, pengkritik politik, dan juga sebagai penganalisis politik. Hari ini dikatakan bahwa Khalid kata Dr. Mahadir dan Hadi buat pakatan Ahzab. Ha, nah, selepas saya melihat laporan ini, saya tertanya-tanya apa maksud Pakatan Ahzab ini? Bagi kita yang tak berapa paham tentang bahasa-bahasa seperti ini, kita tak akan paham. Lah, kita tak akan tahu, tapi saya akan kongsikan dengan Anda: apa itu Pakatan Ahzab yang dibuat oleh Dr. Mahathir dan Hadi? Dikatakan oleh Khalid, pertemuan Tun Dr. Mahathir Muhammad dengan Tan Sri Abdul Hadi Awang yang dipercayai berlangsung malam tadi. satu kesepakatan ahzab untuk memporak-porandakan negara. Pengarah komunikasi Parti Amanah Negara, Amanah, Khalid Abdul Samad berkata, "Jelas sekali pertemuan dua pemimpin itu dalam satu pakatan yang boleh menjatuhkan kerajaan. Pakatan ini bolehlah saya namakan pakatan ataupun kesepakatan ahzab." kerana kesepakatan untuk memporak-perandakan negara dengan menjatuhkan kerajaan yang sah katanya hari ini. Beliau mengulas mengenai beberapa gambar yang tular di media sosial yang menunjukkan sesi pertemuan di antara bekas Perdana Menteri Dr Mahathir Mohamad dengan Presiden PAS yang turut disertai beberapa pemimpin PAS dan sekretariat Proklamasi Orang Melayu. Melalui gambar tanpa keterangan itu dilihat Abdul Hadi bersama naib presiden PAS Datuk Sri Ahmad Samsuri Mukhtar, Setiausaha Agung PAS Datuk Sri Takiudin Hassan dan penolong Setiausaha Agung PAS Pusat Muhammad Sahir Che Sulaiman. Khalid berkata tindakan kumpulan berkenan akan menyebabkan Kekinan pelabur terjejas dan usaha yang sedang giat dijalankan kerajaan untuk memulihkan ekonomi negara ketika dunia diambang krisis ekonomi terjejas teruk. Katanya, kumpulan itu tidak kisah kesan tindakan mereka kerana kesepakatan Ahzab berkenan hanya mementingkan kuasa. Sedangkan, bila mereka berkuasa tempoh hari, tiada yang bermakna yang telah mereka berjaya usahakan. Namun, demi kepentingan bersama dan keinginan berkuasa, musuh kini menjadi kawan katanya Ahzab merujuk kepada kepungan selama beberapa minggu pada zaman pentadbiran Nabi Muhammad di Madinah membabitkan gabungan suku Arab dan Yahudi di Madinah dan Makkah yang dikenali sebagai Perang Kadak atau Perang Ahzab Sementara itu, bekas ahli majlis pimpinan tertinggi MPT Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu yang juga bekas setiausaha politik Dr. Mahathir Datu Abu Bakar Yahya dalam satu hantaran di Facebook menyatakan Abdul Hadi dan beberapa pemimpin PAS tampil bertemu dengan Dr. Mahathir bagi memberi sokongan kepada proklamasi orang Melayu. Beberapa pemimpin tertinggi PAS yang dikotai Abdul Hadi Awang telah menandatangani menyokong proklamasi bangsa Melayu di hadapan Tun Mahathir Muhammad katanya. Sementara itu, laman Facebook Proklamasi Orang Melayu turut memuat naik mengenai pertemuan itu dan menyiarkan rakaman video ringkas kenyataan Abdul Hadi. Ahli Parlimen Marang itu menyifatkan sokongan yang diberikannya sebagai kembali kepada prinsip asal perjuangan Islam ini kita balik kepada prinsip asal perjuangan Islam itu sendiri kata beliau. Kalau kita baca Al-Quran kita dapati Rasul memulakan perjuangan Islam walaupun untuk seluruh Malaysia tonggaknya pada bangsa dan kaumnya. Kerana perjuangan memerlukan tonggak bangsa baru ada kekuatan, kalau tidak ada kekuatan. Bukan kita fanatik kaum tetapi itu asas katanya. Dalam perkembangan yang sama, Timbalan Naib Presiden PAS, Datu Sri Tuan Ibrahim Tuan Man berkata, beliau tiada makluman berhubung pertemuan Presiden PAS itu. Tiada makluman lanjut, katanya lagi. Program proklamasi orang Melayu yang digerakkan jawatan kuasa proklamasi orang Melayu didakwa. Bukan agenda mana-mana parti politik. Sebaliknya hanya untuk menyatukan orang Melayu yang semakin berpecah pada masa ini, kata beliau lagi. Diasaskan Dr. Mahathir, empat cuba mengadakan perhimpunan proklamasi itu dibatalkan dan kini kempen proklamasi itu dijalankan secara dalam talian. Saudara-saudara sekalian, ini satu ulasan daripada Khalid Samad yang amat menarik perhatian kita semua apabila beliau menggelar pertemuan Dr. Mahathir dan Hadi Ya Awang itu adalah sebagai pakatan Ahzab dipetik daripada berita harian online apabila uh, Khalid Abdul Samad menyatakan bahawa apa yang dibuat oleh Tun Mahathir dan juga Tan Sri Abdul Hadi Awang itu sebagai satu kesepakatan Ahzab untuk memperak perandakan negara Pengarah komunikasi Parti Amanah Negara itu juga berkata, beliau kata jelas sekali pertemuan dua pemimpin itu satu pakatan yang boleh menjatuhkan kerajaan. Pakatan ini bolehlah dinamakan, saya namakan sebagai kesepakatan azab kata beliau kerana kesepakatan untuk memperandakan negara dengan menjatuhkan kerajaan yang sah katanya lagi. Beliau mengulas beberapa gambar yang tular di media sosial yang menunjukkan sesi pertemuan di antara bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir dengan Presiden PAS yang turut disertai beberapa pemimpin PAS dan Sekretariat Proklamasi Orang Melayu. Melalui gambar tanpa keterangan itu, dilihat Abdul Hadi bersama Naib Presiden PAS, Datu Seri Ahmad Samsuri Mokhtar dan juga Setiausaha Agung PAS Datu Sri Takyuddin Hassan dan Penolong Setiausaha Agung PAS Pusat Muhammad Sari C. Sulaiman Khalid berkata tindakan kumpulan berkenaan akan menyebabkan kekinan pelabur terjejas dan usaha yang giat dijalankan kerajaan untuk memulihkan ekonomi negara ketika dunia diambang krisis ekonomi terjejas teruk kata beliau lagi kumpulan itu tidak kisah kesan tindakan mereka kerana kesepakatan azab berkenan hanya mementingkan kuasa. Sedangkan bila mereka berkuasa tempoh hari, kata Khalid, tiada yang bermakna yang telah mereka berjaya usahakan. Namun, demi kepentingan bersama dan keinginan berkuasa, musuh kini menjadi kawan. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Sila tekan butang subscribe. Malaysia kita punya. Kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye.